Yo, ZZ kat sini. Ha, lah ni dah boleh earn crypto kat PC. Ha, tengok ni hasil kita. Woi, masuk, masuk, masuk. Ha, mula-mula sekali tekan link yang ada kat description ni. Pak klik yang ni. Ha, dia buka website ni kat hampa. Ha, ni dia punya overview, ada cerita-cerita sikit. Ha, bawah ada payment proof, boleh tengok. Ha, tengok ni, banyak dah aku dapat pada sini. Buat benda ni je tu, hampa takkan tak mau kot. Ha, hampa scroll up atas ni, hampa tekan window installation. Ha, lepas tu hampa ada load script ni masuk dalam PC hampa. Password dia ZZWorks. Double dah password. Tekan download je. Siap download. Hampa right click, tekan extract. Tada! Balik ke website tadi. Hampa tekan perkataan Python hak warna biru ni. Saat dia bawa hampa pergi website Python. Haa, ni dia website Python. Haa, tekan button download ni. Ha, ni button download dia. Python version 3.7.4. Easy dah download tapi version 3.73. Alah, lebih kurang je. Ha, lepas hampa download, hampa open setup dia tu. Ha, hampa pastikan hampa tick kat ni ya. Add Python 3.7 to pass. Ha, dah tick dia, hampa tekan install now. Tunggu dia install. Ha, dah siap. Tekan button window bawah ni, hampa type kat bawah tu run, run. Open run tu. Hampa type CMD. Lepas tu hampa tekan OK. Saat dia naik CMD punya terminal ni, hampa type pip install minus R. Ah,
Lepas tu hampa copy directory hampa ni kat mana hampa simpan file script tadi. Hampa pilih yang requirement.txt. Lepas tu hampa copy. Paste kat terminal kat CMD. Lepas tu tekan enter. Tunggu dia siap. Hampa buka website tadi. Buka setiap bot ni yang ni nampak ada tulis getting started kan. Hampa buka setiap bot ni, open dekat web. First hampa make sure hampa dah log in hampa punya Telegram lah kat web. Baru boleh buat macam ni. Okey, hampa buat semua bot ya. Make sure ini amat penting sekali ya. Semua bot mesti kena on. Semua kena dah start dah. Setiap bot yang hampa buka, tekan start button yang kat bawah tu. Kembali balik page tadi, hampa open yang lain pula. Sama juga macam tadi, hampa open dia in web and then hampa tekan start button yang kat bawah tu. Lepas tu hampa patah balik pergi website tadi, next bot pula. Yang mana tak buat kan? Ha. So, pilih bot ni open in web. Macam biasa, tekan start button yang kat bawah, patah balik pergi sana. Buat untuk semua bot hadut ada. Dah siap semua ni. Apa tutup tab yang sebelumnya. Telegram tak bagi buka tab banyak-banyak. Mak dia marah. Sana kita baca balik. ZZ pun dah lupa dah. Command apa pun tak tahu lepas ni nak buah kat CMD. Kita quick reading sat. Cantik. Tahu dah nak buat apa. Buka CMD tadi. Hampa type Python. Lepas tu hampa copy directory hampa. Hampa paste kat CMD. Lepas tu hampa tambah kat belakang tu tulis main.py. Lepas tu tulis number phone hampa sekali dengan international code. CC duduk dekat USA, so number plus 1. Kalau Malaysia plus 60. Double number tu tekan enter. Okay, lepas tu dia tanya hampa nak bot hak mana satu. Kalau ZZ pilih Dogecoin. So kat sini ZZ tulis kosong. Lepas tu dia tanya nak buat action apa. Ada visit, message, join. Okay, ZZ pilih join lah. Ikut hampa lah hampa nak buat action apa terpulang. Ni dia skrip dah berjalan. Duk kutip kripto kat hampa.
Ya, jangan lupa subscribe nah. Tu butang loceng jangan lupa. Okey, kita pilih action VC pula. Tu dia tak masuk ke geng. Banyak kot dia kutip bagi gambar. Oi, aku abang dah kan tadi. Please subscribe. Apa please subscribe lah ni juga. Okey. Ha, cukuplah kutip entah ni dulu. Kita try withdraw. Scroll bawah ni. Nampak ada jab banyak-banyak ni kan. Ha, scroll bawah. Ha, nampak ni ada tekan butang ni. Butang balance. Tekan butang ni. Ha, ni dia ada 8.855 2G. Tekan button withdraw. Ha, tanpa tekan history ni. History ni dia catat lah. Yang mana nampak dah withdraw apa semua. Ha, ni GG pakai wallet Quinomi. Ha, ni hak kita withdraw tadi. Ha, dah masuk dah wallet 8.855 2G. Hampa jangan lupa subscribe. Ha, habis dah kita punya video. Okeylah, jumpa hampa kat video yang seterusnya.